Hai, bersama kami Edisi Raya bersama Julita. Kita makan kain ketupat. Ketupat palas. Specifically. Makan dulu tu. I pun dulu. I prefer lemang kot. Why? Sebab. Tapi macam tak ada sebab tau. Kenapa so, lemang? Sebab dia lemang macam tu. Tapi dua-dua lah. I still dua-dua. Sama dua-dua. Okay. Semprit. Eh, hey. Kuih mamor yang kacang. Yang kacang kan? Warna putih. Putih. Ya, ada kacang dalam. Tim tak nenas. Tak nenas. Tapi tak nenas tu yang original punya, yang gulung tu, bukan yang atas jam bawah. Oh, dia jadi macam yes. Faham. Dia buat gulung. The OG one. Ah, semprit. Kau macam ni. Apa semprit? Macam. Dia macam lonjong. Dia tengah fikir ke mamor tu macam mana pun. Putih, macam kuih suci kan. Dia macam kuih suci tapi ada kacang. Dah Google. Ke atas. No, inside. Inside. Eh, yang putih. Malulah. Masak bukan masam. Masak or sambut tetamu. Masak sambut. Sebagai anak sulung masaklah. Sambut tetamu. Anak perempuan seorang. You. Sambut tetamu. Sambut tetamu. Tapi ada tetamu pun kan. Kita nak bosa. Nak bosa sambut tetamu eh. Kita orang dua, kalau kita orang sambut tetamu, tetamu balik. Enggan ni. Dia muka-muka macam ni boleh lah sama tetamu. Tak, aku tak lagi jadi lain lah. Kalau aku tetamu datang. Ya doh. Kau siapa? Sandal. Jika saya dah tinggi, saya kena pakai heels. Wah. Satu pun. Mereka nanti macam tiba-tiba saya seorang yang tinggi. Tiba-tiba tengok orang pun macam tu. I don't know what to feel. Offended. For me, sandal. Sebab walaupun tak tinggi. Tapi kalau pakai heels nanti, dia macam jalan-jalan. Dia tak feel lah duduk kampung kan kalau pakai heels kan. For tak me, sandal. Selain daripada masak, kita orang juga bakar sampah tiba. Kena pakai sandal. Tak boleh, macam mana? Kalau saya kat kampung, sandal lah. Kebaya. Kurung. Kebaya. Sebab apa? Kebaya. Kenapa semua kebaya? Dia macam enhance lagi dia punya kemelayuan tu. Oh. Gitu. Rasa kebaya macam vibe-vibe lama-lama. Tak tahu lah. Macam kebaya nyonya kan. Macam that vibe. Sebab tu kebaya. Ji? Dia sebut nama. Kurung. Ji? Kebaya? Baju kurung. Kebaya ke kampung pula. Kebaya ke baju kurung? Kebaya. Kebaya tak? Jadi aku bakar bunga api pun aku takut. Ganas je ni macam bunga api aku tak main. Sorry tu. Mature lah, mature. Sebab macam dah kenapa tu karaoke masa raya. Untuk my family tak ada relate lah. Sorry tu. My family tak lah, mature. Dessert. Lauk tu yang lauk yang heavy macam rendang. Rendang. Lodeh. Lauk. Lauk. Lau. Lodeh. Apa sebut lodeh? Dessert for me. Sebab dessert apa? Macam kalau pergi bayi rumah orang, I prefer makan kuih raya. Oh. Yang lemang-lemang tu yang tak pandang sangat. Oh. I sebab, for me sebab I makan banyak tu. So, dia lauk. Ya yeah, tu. Dessert dia macam lauk. Sebab aku lepas tu nak pergi karaoke, so aku kena makan. Karaoke dia. Tak, bagi I macam tak ada lauk, tak lengkap. Betul? Ya dong, macam mana nak makan lemang kerak tadi tu? Aduh, face. Pelik lah kita. Siang sebab nak OOTD. Malam tak ada lighting. Macam mana kalau aku? Dua-dua aku tak kisah kot. Sebab kampung siang, kampung sini. Malam yeah, balik JB, kampung JB pula.
Kiamulan macam tu lah. So aku macam okay, dua-dua aku okay. Tapi kalau minta maaf dia tersiang kot. Minta maaf selalu dah siang. Minta maaf selalu siang, raya-raya mungkin malam. Yang dah shot sendiri tu malam. Malam memang cun. Nak main macun. Sebab aku malam karaoke. Siang-siang tu yang minta maaf. Saya decide siang. Saya decide siang. Lagi decide siang kan? Siang. Siang. Okay. Bandung Soda. Tira yang hijau. Hijau campur-campur, kurma, kisi. TMI, I tak pernah minum kat sana. Ini Bandung. Ui, I tak pernah. Bandung Soya. Bandung Soda Coach sedap. Buka puasa dua hari teruk minum air tu saja. Bandung Soda Coach sedap. Itu je Bandung Soda yang aku pernah minum. Dreams Korean boleh tak? Wild Dreamer. Bapa dia tadi kau tipu. Tadi kau cakap takkan berbunyi. Ni tak apa lah. Jangan asal tak datang ini. Jangan cancel. Anthony. Ku relakan. Aduh. Hai. Hello. Bagi dia seorang je lah main. Tadi ada orang cakap takkan berbunyi. Ya, yeah, doh. Kenapa dia pause sah, eh? Sama sekejap. Bagi masa. Oh, tak tahu macam. I love you, baby. Alah, stay aku tahu ni. I want stay. Stay. Stay you want. Stay Justin Bieber tu macam mana, guys? I want you to stay. Hey, berapa hari ni? Come on, come on. Let's go. Tiba. Ring the alarm, the nana hella Lisa. Ring the alarm, the nana hella Lisa. Okay, mau tahu tak kira satu, dua, ha. Rindu. Eh, sama lah. Rindu serindu rindunya. Habis dah? Okay. Sikit dia, sikit dia banyak. Sky. Sky. Kejap, dia macam masuk tapi dia hilang balik. Sky. Come on, Kai. Happy birthday to Sky. Aku boleh semua aku gitu. I believe I can fly. Oh, you do. I believe I can touch the sky. Ya, bijak-bijak. Apa sahaja dia boleh pilih lagu tu? Sikit tak tahu. Tak boleh. Ya, lagu apa tu? You make me feel like I'm out of heaven. Out of love. Bukan. Apa away? Away. Away. Oh. Away. Kan tu. Asana no na na na. Apa benda yang betul? Aku tak ingat. Belakang tu apa? Ngawe ayo we. Aku tak ingat lah lima dia. Boleh terima kan? Jessie. Boleh. So let me fly away. So let me fly away. Cantu betul. Satu, dua, tiga. Semua sama, tak boleh dulu. Suasana hari raya, walau di mana pun jua, memberikan ketenangan dan mententeramkan jiwa. Melayu! Hey. Hey, ya. Kenapa dendang? Sila nikmati. Kawan penat memasak malam ke pagi. Wah, wajib dan dodol. Hey, jangan lupakan peninggalan nenek. Zaman bersama, asyik bersembang. Pakcik dan makcik, duit raya lupa nak diberi. Nampak tu. Aku tahu yang tu. Ujung. Wah. Wow. Aduh, macam tu. Jangan pun ni.
Okay. Aku tak pernah menang macam tak ketua. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dapat singgit macam mana? Alhamdulillah, duit. Jadi sekali. Oh. 1, 2, 3. Woo! Berapa? Woo! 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 Sama. Haa. Cakap dah. Semua tak gelap. Geng. Okay, tak apa. Tak ada habis. Banyak ni. Banyak ni. Alhamdulillah. Okay, saya balik dulu. Terima kasih. Ini duduk dari betul ke prop ni? Nak pula balik tak? Mana tahu lah prop. Raya. Yeay. Thank you, Raya. Terima kasih, Raya. Raya pun duit, Raya. Haa, dek. Duit. Terima kasih kerana menonton. Don't forget to share, like and subscribe. Kami dari Juwita ingin mengucapkan selamat Hari Raya. Bye. Mani. Duet. Tiba. Kisau.